Amalan tarekat menjadi amalan yang menjana kekuatan fizikal, mental, spiritual umat Islam. Ini amalan tarekat ni. Amalan yang bila kita amalkan boleh mengukuhkan, memperkasakan fizikal kita, mental kita, spiritual kita, masa aman maupun masa perang. Amalan tarekat dan pemimpin dan pimpinan syekhnya selalu disebut dalam lembaran sejarah ada kaitannya yang rapat dengan kemenangan tentera Sultan Muhammad Al-Fatih menewaskan tentera Rom dan berjaya menawan kota Konstantinopel pada tahun 1453. Sultan Muhammad Fatih ni dia memerintah antara tahun 1451 hingga dia meninggal 1481. Lebih kurang 30 tahun dia merintah. Dia naik tahta masih muda lagi, tapi beliau bertarekat, belajar tarekat dan tasawuf, beramal dengan tarekat Naqsabandiyah. Demikian juga kejayaan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi menewaskan tentera salib hingga berjaya menawan Palestin dan Masjidil Aqsa. Begitu juga kegigihan dan ketahanan umat Islam yang dijajah beratus tahun oleh komunis Soviet Union di negara-negara seperti Kyrgyzstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan dan lain-lain. Adalah merupakan impak atau kesan yang nyata dari amalan tarekat dan pimpinan para syekh. Tuan-tuan dan puan sekalian, tersebarnya Islam ke Asia Tengah sampai ke Soviet pun ditangani, dipelopori oleh orang-orang tarekat, oleh orang-orang sufi, terutamanya orang-orang Turki, bangsa Turki. Bila bangsa Turki masuk Islam dan mereka beramal dengan tarekat, orang-orang Turki ini tuan-tuan terus menyebarkan Islam ke Asia Tengah. Kalau kita pergi ke Uzbekistan, Uzbekistan ini negara Islam yang terbesar di dunia, kawasannya terbesar, 2.7 juta kilometer persegi, penduduknya tak ramai, kira-kira 7 juta. Penduduknya tak ramai, kira-kira 7 juta. Dia terdiri daripada 14 daerah. Kyrgyzstan ni terdiri daripada 14 daerah. Antara 14 daerah ni ada satu daerah bernama Turkistan. Di tengah-tengah Kyrgyzstan tu ada daerah nama Turkistan. Daripada Turkistan ni kita dapat faham itu adalah daerah dulunya sebuah negara orang Turki yang berpindah daripada Turki ke situ, dipelopori oleh orang-orang tarekat. Antaranya seorang syekh tarekat yang dikenali dengan Syekh Yasabi, Ahmad Yasabi. Tarekatnya tarekat Yasabiyah. Kalau tuan-tuan melancong ke Kyrgyzstan, antara lain tuan-tuan akan melawat makam Syekh Ahmad Yasabi. Saya fikir tingginya macam besik ni tapi panjang lagi makam dia yang dibangunkan oleh Timur Leng. Tuan-tuan mungkin tak pernah dengar Timur Leng. Timur Leng ini seorang panglima dan ketua negara yang berjaya menawan banyak kawasan di Asia Tengah. Dia berasal daripada Tashkent. Tashkent ini berada di negara Uzbekistan. Kalau tuan-tuan pergi Uzbekistan, tuan-tuan akan nampak di sudut-sudut ni bandar negara itu patung Timur Leng.
Dan Timur Leng ini seorang pemerintah yang sangat sayang dan memuliakan orang-orang sufi. Kalau tuan-tuan pergi sana, ya, mana-mana madrasah atau kesan, ya, atau masjid yang ditinggalkan oleh orang-orang sufi di sana, kita akan dapati di depan masjid itu ada dua bendera. Bendera ini satu bendera, ya, orang sufi itu, satu lagi bendera kerajaan yang dipimpin oleh Timur Leng. Ini melambangkan, ya, kerjasama dan hubungan yang erat antara orang-orang sufi, orang-orang tarekat dengan kerajaan. Ini di Uzbekistan. Kalau tuan-tuan melawat, katalah makam Syekh Bahauddin Naqshbandi, ya, tuan-tuan akan nampak dua tiang bendera, ya. Dua tiang bendera ni, satu itu lambang kerajaan, satu itu lambang orang sufi. Dan ini didirikan, tiang itu didirikan sebagai menandakan hubungan dan kerjasama yang erat antara golongan sufi, ya, dengan kerajaan, dengan umara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu kita tolak di sana, di negara kita, di Asia Tenggara. Mungkin tuan-tuan tak pernah dengar nama Yusuf Mangkasar. Yusuf Mangkasar ni, tuan-tuan, dia beramal dengan tarekat Naqsabandiyah. Dia belajar di Mekah, ya. Bila dia balik di Mangkasar dalam 2 tahun, beliau dipanggil, ya, oleh raja satu daerah di Jawa, yaitu Raja Banten, untuk menjadi penasihat agama. Ketika tentera Banten itu melawan tentera Belanda, panglima tentera Banten terbunuh, maka Yusuf Mangkasar dilantik oleh Sultan sebagai panglima tentera. Dalam satu peperangan melawan Belanda, Yusuf Mangkasar tertawan. Belanda buang ke Ceylon. Sesudah di Ceylon sana dalam beberapa tahun yang terus diawasi oleh tentera Belanda, rupanya Yusuf Mangkasar ini tidak diam diri. Dia menyebarkan, dia menjadi pendakwah yang aktif di Ceylon. Lalu pihak Belanda cemburu, bimbang, ditangkapnya, dibuang ke Afrika Selatan. Di Afrika Selatan, Yusuf Mangkasar menjadi pendakwah, menyebarkan Islam, tasawuf dan tarekat Naqsabandiyah di sana. Beliau meninggal dunia tahun 1699 Masehi, ya. Tarikh kewafatannya yang ke-300 disambut secara besar-besaran oleh masyarakat Islam di Afrika Selatan, ya. Dijemput ketua-ketua negara Islam seluruh dunia, termasuklah Malaysia. Malaysia diwakili pada masa itu oleh Datuk Seri Najib, yang pada masa itu menteri apa saya lupa. Dia meninggal dunia 1699. Ini baru saya cerita sebahagian saja, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, tarekat ni memang mainkan peranan penting, ya. Masa aman, masa damai. Kalau tuan-tuan pergi Turki, melawat Turki, ya, di sana tak ada sekolah agama, di sana tak ada pejabat agama, ya. Maknanya Islam tu tak ada mak bapak, bukan macam sini. Madrasah ada, pejabat agama ada, apa ada, semua ada, ya. Sana tak boleh, ya. Jadi siapakah yang menjadi bapak mak Islam di Turki? Orang-orang tarekat. Orang-orang tarekat lah yang menjadi pasak Islam di negeri Turki secara senyap-senyap, ya. Seseorang syekh dalam mana-mana tarekat mempunyai murid yang ramai. Orang-orang tarekat ni lah, tuan-tuan, yang menyebarkan pendidikan Islam, memberi semangat Islam, ya, berjuang cara Islam.
tapi dalam keadaan dalam keadaan tertekan. Karena tidak boleh kalau kita buka madrasah, sekolah Arab, diketahui oleh pemerintah, diperintah tutup. Jadi orang-orang tarekat ini buka juga sekolah agama, tapi cara sembunyi-sembunyi sehingga pemerintah tak tahu. Kadang-kadang pemerintah tahu juga, pemerintah yang baik, pegawai yang baik buat tak tahu. Coba tuan-tuan lawatlah Turki, macam mana Islam sana dikembangkan. Orang-orang tarekat mainkan peranan. Begitu juga di barat sekarang tuan-tuan, di barat pengaruh Islam di barat, banyak orang-orang barat masuk Islam karena banyak dipengaruhi oleh pengajaran tasawuf dan tarekat. Orang-orang barat dengan Islam tak berapa suka, tapi bila dengar tasawuf dan sufi, mereka suka. Kalau kita pergi sana, ramai orang-orang barat ni masuk Islam, menerusi orang-orang sufi, menerusi orang-orang tasawuf, menerusi amalan tarekat. Sebab itulah tuan-tuan, di Arab Saudi sendiri, negara yang memang tak membenarkan tarekat, kalau kita pergi mana-mana, masa kita pergi umrah, ada banner-banner yang mengalakkan kita, marilah kita berzikir, marilah kita selawat Nabi. Maknanya kesedaran itu sudah ada.